Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Al-Syeikh Ibrahim Al-Bayjuri rahimahullahu ta'ala, وَيَجِبُ فِي حَقِّهِ تَعَالَى كَوْنُهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Dan wajib ia ay aqlan nisbah akal fi haqqihi pada haknya Allahi haqqihi ay dhatihi pada dhatnya dhat Allah ta'ala itu hal bagihi ay hala kaunillahi ta'ala. Syarat nak menjadikan sahib hal mudhafun ilaih ialah mudhafnya itu ada kaitan dengan mudhafun ilaih. Jadi haqqihi haq itu ada kaitan tak? Ada, iaitu dhatihi ta'ala. Maka boleh jadi sahib hal dia ialah dhamirhi pada haqqihi. Wajib apa fa'il kaunuhu sami'an keadaannya nyo Allah Ta'ala sami'an ay mutasifan bisifatis sam'i. Hal keadaan Allah itu bersifat dengan sifat pendengaran. Basiran ay mutasifan bisifatil basar. Hal keadaan bersifatnya Allah Ta'ala dengan sifat penglihatan. Wahum apa benda kaunuhu sami'an basiran tu? Waw tu alistiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Seolah-olah orang tanya, ma huwa kaunuhu sami'an basiran? Wahuma ma apa? Dia panggil ma huma apa dia? Apakah ma huwa ma huma? Apakah dia? Siya kaunuhu sami'an basiran? Maka jawabnya wahuma bukan wahum. Nuskah saya wahum. Mulanya wahuma dan bermula keduanya nya kaunuhu sami'an dan kaunuhu basiran itu khabar sifatani, ialah dua sifat lahu baginya bagi Allah Ta'ala ay hala kaunillahi Ta'ala. Lagi pula khabar sifat bagi sifatani azaliyatani, dua ialah azali ia oleh keduanya sifat tadi. Dua-duanya sejak azali Allah Ta'ala bersifat dengan kaunuhu sami'an dan kaunuhu basiran.
Mughayiratani, sifat kedua bagi sifatani ialah berbeza oleh keduanya. Nya sifatani tadi lisam'i, bagi sifat penglihatan pendengaran tu sendiri, wal basari, dan sifat penglihatan itu sendiri. Ha, sebab kaunuhu basiran, kaunuhu muta'aliman, kaunuhu basiran dengan kaunuhu sami'an ialah menunjukkan qiyamus sam'i wal basari bidzatihi ta'ala. Itu kalau amrun i'tibari, adanya sifat kedengar, adanya sifat samak dan basar di Tuhan. Adapun kalau kita pakai hala kaunihi sami'an basiran, maka seolah-olah ada pertambatan antara sifat samak dan basar yang tak boleh berpisah antara sifat ma'ani samak dengan basar dengan zat Tuhan. Tuh kemudian kata musannir rahimahullahu taala, lakinnahuma, akan tetapi kedua-duanya nyo kaunihi sami'an dan basiran tu, khabar lakinna lazimatani, ialah melazimi oleh keduanya nyo kaunuhu sami'an basiran, lahuma, bagi keduanya nyo as-sam'i wal basari. Ha, itu kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, bukannya sama basar, tapi lazim. Ha, kaunuhu basiran lazim bagi basar, kaunuhu sami'an lazim bagi samak, samak dengan basar tu malzum. Ha, tu apa dia dua benda tu? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal wa huma, dan bermula keduanya nya kaunuhu sami'an wa kaunuhu basiran tu ialah khabar amrani, ialah dua perkara sifat i'tibariyani, ai mansubani ila li'tibari, sebab ia tu ia nisbah, maka kena buat mansubani, dinisbahkan keduanya, kedua perkara itu kepada i'tibar, kepada kira-kiraan sahaja. Jadi dua ni atas mazhab pandangan mu'tamad amrun i'tibari, maka tak seyogianya didapatkan sifat maknawiyah itu sebagai perkara yang wajib diketahuilah. Kalau ikutkan pandangan mu'tamad ada 13 sifat je. Ha, lagi 7 sifat ma'ani tu tak dikira sebab dia itu lazim melazimi dengan ma'ani. Ha, maka tidak dikira lah. Dikira sekali package. Ada pun ulama' yang membezakan lagi dengan adanya hal, maka dia asingkan 7 lagi, iaitu sifat ma'nawiyah. Walikullim minhuma, dan bagi setiap daripada keduanya nya kaunihi sami'an basiran tu, khabar bagi, bukan khabar, mubtada muakhar, likulli ta'aluk bagi muta'alak, khabar muqaddam mahdhuf, tahaqququn tu mubtada muakhar. Dan bagi setiap daripada keduanya nya kaunuhu basiran dan kaunuhu ta'ad, kaunuhu basiran dengan sami'an tu, tahaqququn, sungguh aisabitun, sabit, fi nafsihi, pada dirinya, diri kaunihi sami'an basiran tu sabit pada dirilah, dia panggil amrun i'tibari, amrun i'tibari tahaqquq fi nafsih. Adapun tahaqquq fil kharij hal, wujud fil kharij wujudi. Ha, tu. Ataupun amru i'tibari dia panggil tahaqquq fi dhihni. Ha, boleh tak? Okey. Faqat saja. Apa faqat? Aidunal khariji, tanpa luaran realiti. Dia tak ada pada realiti, dia tak sabit pada realiti, dia sabit pada dirinya dan sabit pada zihin sahaja. Wa dhidduhuma, dan bermula lawan bagi keduanya kaunihi sami'an basiran tu, khabar kaunuhu asamma, keadaannya Allah itu mutasifan bisifatis samami. Ha, tu bersifatnya Allah dengan sifat buta, tak boleh eh. Wa kaunuhu, buta ke pekak-pekak lah. Pekak eh, bukan buta. Wa kaunuhu atah, baik kata kaunuhu asamma, wa kaunuhu ay wa dhidduhuma kaunuhu a'ma, keadaannya nya Allah itu a'ma ay muttasifan bisifatil 'ama, bersifatnya Allah dengan sifat buta, mustahil. Apa dalil dia? Ma ad-dalilu ala dhalika? Waw al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Wad-dalilu, dan bermula dalil, ala ta'aluk mahzuf, suatu hal atas mazhab Sibawai, hala kaunid dalili kainan, atas mazhab jumhur, jadikan ta'aluk sifat sebab hal, sebab sahih hal tak boleh mubtada, sebab mubtada tu amil maknawi, amil maknawi dia ibtidak, ibtidak amil maknawi lemah, maka tidak boleh jadi amil kepada yang lain.
Berkali dah ulang. Ai wa dalilu al-kainu. Itu atas mazhab jumhur. Bermula dalil yang adalah ia dalil itu. Tu ala zalika, atas demikian itu. Ai ala thubuti kaunihi sami'an wa kaunihi basiran. Atas demikian itu. Demikian mana? Zalika musyar. Mana musyar ilaih? Ai zalika. Bermula pada demikian itu. Demikian mana? Demikian. Mana dia? Ala zalika, pada demikian itu. Demikian thubuti kaunihi sami'an wa basiran. Demikian sabitnya kaunuhu sami'an dan basiran tu. Fa khobar bagi dalil, dalilus sam'i, ialah dalil sama as-sam'i mudhafun ilaih. Apa baik kata dalilu wa dalilul basari, ya, dan dalil basar. Dalil basar dan sama' tu sendiri sudah menunjuk kepada dalil kaunuhu sami'an dan kaunuhu basiran. Wa in syi'ta, dan jikalau berkehendaklah ia oleh engkau. Niscaya jawab in syartiyah qulta, niscaya jawablah ia oleh engkau. Apa jawapan dia tu? Maqulul qaul. Wa dalilu, dan bermula dalil. Ala ay hala kaunid dalili kainan, atas mazhab sibawaih. Wa dalilu al kainu, dan bermula dalil yang adalah ia, ia dalil itu. Ala ta'aluk sifat. Ala wujud, ala wujubihima, atah mesti keduanya nya kaunihi sami'an dan basiran tu. Lahu wujub, lahu baginya, bagi Allah Ta'ala. Ta'aluk wujub kepada lahu, ta'aluk masdar kepada lam. Lam tu jadi zaraf laghun. Lahu Ta'ala ay hala kaunillahi Ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ia. Apa dalil dia? Khobar. Jumlah tu dia khobar. Annal kauna. Al kauna isim anna. Sami'an khobar anna. Jumlah itu jadi khobar ad-dalilu. Ha, tu. Annal kauna, bahawa so keadaan. Al kauna alif lam tu sama ada alif lam lil ahdi zikri, ataupun alif lam itu ganti pada mudhafun ilaih, takdirnya kaunuhu. Apa kali dah ulang? Kaunahu lah di sini. Annal kauna, bahawasanya keadaan Allah Ta'ala tu. Sami'an ay mutasifan bisipati sam'i, keadaan Allah bersifat dengan sifat sama itu. Khobar anna. Oh, ni khobar anna. Tadi khobar kaun, ni khobar anna. Al kauna isim anna, sami'an khobar kaun. Khobar kaun ke khobar anna. Lazimun tu khobar anna dia. Lazim iyo, iyo kaunu sami'an. Lazim, ta'aluk lazim pada li, kepada li, lam tu. Jadi dia panggil lam tu zaraf mustaqar, kerana berta'aluk dengan isi wasah. Lazimun, lazim iyo li qiyamis sam'i, bagi adanya sama sifat pendengaran. Jangan baca, jangan terjemah. Kerana berdirinya sama. Oh, memanglah terjemah harfiah kutu, tapi maksud teruslah, tak payah ada waham dia panggil. Kerana sama Allah Ta'ala berdiri pula, dia duduk lah. Li qiyamis sam'i, yang ni adanya keberadaan sifat pendengar tu. Bidhatihi, pada zatnya, zat Allah Ta'ala. Ay hala kaunillahi Ta'ala. Boleh ke dak sahib hatu mudhafu ilaih? Boleh. Tadi kita sebut boleh kerana apa? Ke mesti syarat dia mudhaf itu ada kait dengan mudhafun ilaih. Jadi zat ada kait dak dengan Allah? Adalah. Maka boleh sah sahib hal dia mudhafun ilaih. Aha tu. Wal kaunu basiran. Nah, itu wal kauna lah. Atah baik kata al kauna sami'an. Takdirnya annal kauna basiran, bahwasanya keadaan Allah itu basiran. Ay mutasifan bisifatil basari, keadaan Allah bersifat dengan sifat penglihatan itu. Khobar anna nisbah ataf lazimun, lazim iyo, iyo kaunuhu basiran. Liqiyamil basari, ilah baik kata lazim. Liqiyami, lam tu lam lil illah. Illah bagi mana? Maklulnya lazim. Illah mesti ada maklul, lazim mesti ada malzum, a'i mesti ada silah, musyar mesti ada musyar ilaih. Ha, gitu. Mutada mesti ada khobar, fi'in mesti ada fa'in. Ha, gitu lah.
liqiyamil basari, kerana adanya sifat keberadaan sifat penglihatan tu, bihi ai bidzatihi ta'ala, pada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta'ala ayat apa? Sifat bagi mudhafu ilaih. Sifat bagi hi pada bihi tu. Bukan sifat, hal, silap. Hal bagi hi tu. Wahaitsu wajabat, dan jika sekira-kira wajib ia ai aqlan lahu bagi nyonya Allah Ta'ala, lahu ta'luq wajabat, ta'luq dharaf lagun. Apa kali ulang? habis kita tijan ni boleh mengajar dah ni. Boleh baca kitab dah ni. Tu kalau tak boleh baca kitab lagi, makna tak ambil, dia tak tobik mana tu. Kita kata tu. Oh, dah berapa kali lah jumpa ha, sifat, zarah, atah. Oh, banyak. Kalau tak tahu juga, tak tahu lah. Tendang masuk luk. Pergi berenang sendiri. Wajabat lahu wajib iya ay aqlan lahu baginya nya Allahi Ta'ala ay hala kaunillahi ta'ala, itu sahib halnya hu pada lahu. Hatani, apa dah? Haisu wajabat lahu ta'ala, wajabat apa dia? Fa'in. Hatani dua, ini asifatani, ini dua sifat. Asifatani keedahnya, bila selepas isim isyarah ada alif lam, boleh i'rab tiga, badal, atau bayan, atau sifat. Apa kali dah ulang juga. Maka niscaya jawab haitsu istahala, niscaya mustahilah ia ay aqlan alaihi ala Allahi, mustahil apa dia weh? Fi'il mesti ada fa'il, musnad mesti ada musnad ilaih. Istahala musnad, ridu musnad ilaih, ridu fa'il dia. Ilmu balaghah dia panggil musnad ilaih. Kalau musnad ilaih mubtada, musnad ilaih fa'il. Musnad khabar, musnad fi'il. Itu ridduhuma ridu kaunihi samian wa basiran, lawan bagi kaunuhu samian dan kaunuhu basiran. Titik. Habis itu sifat kaunuhu basiran, kaunuhu samian. Kemudian kata Syekh Bayjuri rahimahullahu ta'ala, wajibu fi haqqihi ta'ala kaunuhu mutakalliman, dan wajib ia ay aqlan pada haknya, ay zatihi pada zatnya, zat Allah ta'ala, ay hala kaunillahi ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ia, wajib gapo dia? Fa'il kaunuhu, kaunu tu fa'il, hu tu mudhafun ilaih, kaunuhu keadaannya nya mana? Dhamir a'id dia, a'id kepada Allahi, keadaannya nya Allah. Khabar bagi kaun, mutakalliman, ay mutasifan bisifatil kalam, bersifat dengan sifat perkata. Okey, apa dia kaunuhu mutakalliman? Waw tu wawul istiknafi jawal bayani jawabun min sualin muqaddarin, dari pagi. Jawab bagi soal yang ditakdirkan. Umpama, ma huwa kaunuhu mutakalliman? Gapo dia kaunuhu mutakalliman tu? Wahuwa, dan bermula dia kaunuhu mutakalliman, ialah khabar sifatun, ialah sifat lahu. Lahu tak ada, sifatun lahu, ay sifatun kainatun lahu. Lahu ta'luk bagi suatu sifat yang mahdhuf, sifat bagi sifatun, ay sifatun kainatun lahu, sifat yang adalah ia, sifat itu bagi nyonya Allah. Lam tu kita buh lamul mil, lamu lamul istihqaq lah. Itu okey, yang mustahak bagi Allah. Azaliyatun, yang adalah ia, tapi ni sifat wujud-wujud. Dia istihqaq ni, kalau bahariti lah, istihqaq ni dia antara zat dengan makna. Sifat ni bukan makna, sifat ni ada. Betul lah, boleh lah, betul lah. Makna lah, makna dengan makna sifat ma'ani lah. Dia ada satu lagi, zat dengan zat, zat dengan zat boleh milik, dia jadi lamul milki. Zat dengan zat kalau tak boleh milik, dia panggil syibih milik ataupun ikhtisas. Ni boleh lah, mustahikun lillah, mustahikun lalu, mustahikun lahu, sifat yang mustahak ia. Tapi kita kata ke dia kainun lah, kainatun, kainatun eh, kainatun bukan kainun. Kerana sifat bagi mu'annas, sifat tu jadi mu'annas juga lah.
Ya panggil tabi' alal matbu' azaliyatun, yang azalilah ia ay mansubatun ilal azali, sifat kedua bagi sifatun yang azali, yang bangsa azali ia sifat tadi. Sifat yang lagi yang kedua, yang ketiga mughayiratun, yang berubahlah ia, ia sifat tadi lil kalami, yang bezalah, yang berubah pula, yang beza ia sifat tadi lil kalami, bagi sifat perkata. Kaunuhu mutakalliman beza dengan kau, dengan sifat perkata. Sifat perkata diri sifat tu, kaunuhu mutakalliman qiyamul kalam bi zatihi, yakni adanya sifat kalam tu di zat. Ha tu. Lakinnaha, tetapi nyo, nyo mana? Nyo sifatun tadi tu, sifatu kaunihi mutakalliman, sifat keadaan Allah itu bersifat dengan sifat perkata tu, khabar lakinna lazimatun, lazim iyo, iyo kaunuhu, sifat kaunuhu mutakalliman tu lahu baginyo, nyo Allahi. Haa tu. Bila begitu gak, fayalzamu, maka lazimlah. Lazim mana? Yalzamu, yalzamu, yalzamu. Ta'aluk min, min qiyamil kalami. Haa tu. Fayalzamu min qiyamil kalami. Maka lazimlah daripada adanya sifat kalam. Bizatihi. Qiyamil kalam. Qiyam, qiyam tu ta'aluk bizatihi. Qiyam adanya kalam tu pada zatnya, zat Allah Ta'ala tu. Fa'il bagi yalzamu kaunuhu ta'ala mutakalliman, keadaannya nya Allah itu mutasifan bisifatil kalami, bersifat dengan sifat kalam. Walaisalahu, dan tidak adalah bagi nyonya kaunihi mutakalliman itu tahakukun, tak tahakuk mana-mana, illa melainkan ai tahakukun. Ha, tahakuk pada mana weh? Fi nafsihi, pada diri nyonya kaunihi mutakalliman. Faqat saja ay, faqat apa, faqat ay dunal khariji, bukan di luaran. Jadi amrun i'tibari tahakuk fi nafsi sahaja, tahakuk fil kharij itu hal, wujud fil kharij tu wujudi. Juga amrun i'tibari dia panggil tahakuk fi zihni. Ah, tu berkali ulang. Tak masuk juga, mau lempang tu. Wadidduhu, wadiddu kaunihi mutakalliman, dan bermula, mubtada' balik, bermula perkara yang bermula lawan bagi sifat kaunihi mutakalliman tu, khabar kaunuhu abkama, keadaannya nya Allah itu bersifat dengan mutasifan bisifatil bakami. Ah, tu bersifat dengan sifat bisu. Ha, gana dia punya dalil dah. Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal, wal dalilu ala thalika ay thalika thubutu sifat subuti kaunihi mutakalliman. Ha, eh, wad dalilu, dan bermula dalil ala ay hala kaunid dalili ala kainan ala atas mazhab sibawai, wad dalilul kainu takdir sifat atas mazhab jumhur, ta'aluk pada ala. Ha, tu bermula dalil tu atas demikian itu demikian, mana musyar ilah dia mana? Ai zalika thubuti kaunihi mutakalliman, sabit keadaan Allah itu bersifat dengan sifat kalam. Fa khabar dia dalilul kalami, ialah dalil sifat perkata. Ha, itulah. Jadi tak payah hurai panjang-panjang. Kalau nak hurai panjang sikit, wa in syi'ta, dan jikalau berkehendaklah ia oleh engkau, niscaya jawab in syartiyah qulta, jawab in syartiyah kalau fi'il tak perlu kepada fa. Ah tu ada syarat-syarat dia lah, tak perlu kepada fa antaranya. Ha, kalau isim perlu kepada fa. Ha, dulu dalam jurumiyah ada dah. Ha, qulta, niscaya berkata ia oleh engkau. Ah, mana kata tu? Maqulul qaul wad dalilu, dan bermula dalil ala ay hala kaunid dalili kainan, ta'aluk sama zufhal atah madhak sibawai, wad dalilu al kainu atah madhak jumhur, kata tak boleh ta'aluk mazuhal, sahib hal dia mubtada kerana lemah maknawi. Oh, berkali ulang dah weh, tak larat dah weh ulang. Jadi zikir lah. Haa tu.
ala wujubihi atah mestinyo nyo kaunihi mutakalliman tu lahu ta'alu wujub kepada lahu wa wajaba yajibu wujuban wa huwa wajibun. Okey, jadi wujub tu masdar, masdar ta'alu lam, maka masdar ta'alu lam dia panggil lam tu dharaf laghun, bukan mustaqar. Ta'ala ay hala kaunillahi ta'ala. Apa dia dalil dia? Ha, jumlah tu jadi khobar. Jumlah isim anna dengan khobar anna jadi khobar bagi ad-dalilu. Mana? Annal kauna, bahawa keadaan Allah ta'ala, alif lam pada al-kauna tu sama ada alif lam lil ahdi zikri atau alif lam ganti kepada mudhafu ilaih takdirnya kaunuhu. Ulang banyak kali. Al-kaunu ialah keadaan Allah ta'ala itu mutakalliman tu khobar annanya. Ay mutasifan bisifatil kalami, bersifat dengan sifat perkata. Jumlah kaunu ka mutakalliman tu, annal kauna mutakalliman tu, ay mutakalliman tu khobar kaun, lazimun tu khobar anna. Ha, lazimun tu khobar anna. Eh, lazimun melazimi ia kaunuhu mutakalliman liqiyamil kalami, pada ada kalam sifat perkata bizatihi, qiyam ta'aluk ba bizatihi, pada zatnya, zat Allah ta'ala. Jadi annal kauna mutakalliman lazimun tu fi mahalli raf'in khobarun lidalili, khobar bagi dalil. Tu habis. Jadi kaunuhu mutakalliman itu dalil dia berdasarkan sifat kalam lah, tak ada apalah. Wa kallamallahu Musa taklima, tu dalil apa tu? Dalil, empat dalil. Kallamallahu Musa taklima, empat dalil. Mana? Iaitu bersifat Allah Ta'ala bersifat dengan sifat berkata, bersifat dengan kaunuhu mutakalliman, mustahil Allah buta, Allah tuli, Allah bisu, dan mustahil Allah keadaannya bisu. Empat. Ha, satu-satu dalil. Dia panggil madlul lah, benda yang dapat dipahami daripada dalil. Dalil satu, madlul empat. Dalil satu, madlul empat. Madlul ni mafhum lah, benda yang dapat difahami daripada dalil. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala. Mana dia? Wa idza sabata lahu, dan apabila telah sabitlah ia lahu baginya nya Allah Taala, mana sabata min fa'il dia kaunuhu keadaannya nya Allahi mutakalliman ai muttasifan bi sifatil kalami, bersifat ya Allah dengan sifat perkata, niscaya istahala, jawab bagi idza syartiyah, istahala jawab fi'lul jawab bagi idza, istahala niscaya mustahillah, istahala yastahilu istihalatan wa huwa mustahilun wa dhaka mustahalun. Okay, istahala niscaya mustahilah iyo, hai aqlan tambah tabi sikit, alaihi atas nyonya Allahi ta'ala, ai hala kaunillahi ta'ala. Apa dia mustahil tu? Fa'i kaunuhu, oleh keadaan nyonya Allahi, akhrosa ai muttasiban bisipatil khorosi, bersifat Allah dengan sifat khoros, yakni al-bakam tu lah. Bisu kelu. Wa ma fi ma'nahu, wa ma ma tu atah, baik kata kaunuhu, waw tu harah ataf. Wa ma fi ma'nahu, ma tu ma mausuliyah, maka kena ada silah dan a'id dia. Silah dia tak ada di sini, maka kena takdir ai wa ma thabata fi ma'nahu, dan barang yang telah sabit iyo, iyo barang fi ma'nahu, pada maknanya, makna kaunihi akhrasa. Itu wadalilu ala zalika, bermula dalil ala ay hala kaunid dalili kainan atamazhab sibawaih, wadalilu al kainu atamazhab jumhur. Wadalilu, mana dia? Wadalilu ala zalika, zalika mana? Zalika thubuti, betul ni? Mana ada dalil? Sila. Aduh, mana dia?
Wahua yang sila-sila alladhi fi ma'nahu. Letih ya ni. Tadi dah Allah dengan dikiwa pening. Aduh lah. Wa ma fi ma'nahu ay wa ma sabata fi ma'nahu. Makna-makna tu sifat alladhi yang mana huwa bermula dia. Dia alladhi tu tu huwa tu silah alladhi. Dan a'id alladhi jumlah ismiyah tu silah alladhi. Huwa tu a'id alladhi. Huwa bermula dia. Dia alladhi. Alladhi kepada makna lah. Masduk pada alladhi tu. Khobar bidu kaunihi ialah lawan bagi keadaannya. Nya Allah Ta'ala tu mutakalliman ai mutasipan bisipatil kalami. Keadaan sifat Allah, bersifatnya Allah dengan sifat berkata. Tu okay. Jadi apa-apa sahaja yang menjadi lawan pada sifat berkata. Khoros. Apa lagi maknanya? Yakni tulis ai sukutun. Sukutlah. Sukut nafsi ke, sukut nafsani ke, ikutlah. Sukutlah. Wa ma fi ma'nahu ay sukutun. Sukut tu sukut dengan makna kelu, dengan makna bisu. Kelu ataupun bisu. Kelulah senang, sukut. Diam pun boleh juga. Diam dengan makna tak berkata-kata. Itu kalam lafzi. Kalam lafzi tu ikut Allah Ta'ala lah. Tak mau berkata bila. Nak berkata bila, tak mau berkata bila. Kemudian kata musanni rahimahullahu ta'ala. Fahadihi sifatul wajibatu tafri' latu fat. Ay, iza alimta thalikal madhkura. Apabila telah mengetahuilah ia oleh engkau akan demikian itu, maka hadhihi sifatu, hadhihi mubtada, bermula ini, ini mana? Selepas isi isyarah ada alif lam selepasnya i'rab 3 badal athaf bayan sifat. Fa hadhihi sifatu, maka bermula ini segala sifat. Al wajibatu, sifat bagi as-sifatu, oleh sifat yang wajib ia, ia sifat tu lahu bagi dia. Wajib itu ai aqlan lah. Al wajibatu itu isim fa'il. Isim fa'il itu isim fa'il itu ada dhamir yang aid kepada sebelumnya kerana dia syibih fa'il, kerana dia menyerupai fi'i, maka ada a'id dia, iaitu huwa pada wajibah. Tommy mustatih huwa pada wajibah. Iyalah iya. Lahu waginya bagi Allah Ta'ala itu al-ishruna. Fahadihi sifatul wajibatu lahu Ta'ala al-ishruna. فَهَذِيَ الصِّفَاتُ الْوَاجِبَةُ. Hai, macam pening ni. فَهَذِيَ الصِّفَاتُ الْوَاجِبَةُ لَهُ تَعَالَى. Wajib itu bagi Allah Ta'ala al-ishruna. Ishruna, al-ishruna jadi khobar lah gitu. Al-ishruna, yakni 20. 20. وَالْمُسْتَحِيلَةُ al-ishruna. Macam tak kena ni. Fahadihi sifat tu, maka bermula ini segala sifat yang wajib. Ya, sifat-sifat tu bagi Allah Ta'ala al-ishruna ialah 20. Betul lah tu. Betul lah. Betul tu. Gitu lah. Betul lah. Khabar ishru. Wal mustahilatu ay wahadihi sifatu. Ataupun wahadihi almustahilatu al-ishruna. Hai, mana ni? Tu tak baca ni. Masa tak kena ibarat tu. Mana khobar sebenar ni? Fahadihi sifatul wajibatu lahu ta'ala al-ishruna wal mustahilatu al-ishruna allati yajibu ala kulli mukallafin ma'rifatuha tafsilan bidalili walau ijmalian. Oi, mana ni? Fahadihi sifatul wajibatu lahu ta'ala al-ishruna. Al-ishruna. Dia jadi sifat, dia jadi khobar. Al-ishruna ialah 20. Wal mustahilatul ishruna. Wal mustahilatu al ishruna, yang 20 itu. Allati, yang mana. Yajibu ala, yang wajib ia. Ay aqlan,
ala atas kulli mukallafin, atas setiap mukallaf, ma'rifatuha fa'il bagi yajibu, oleh mengenalinya, mengenali akan dia, akan al-madhkurata min sif minas sifatil wajibah al-ishrin wal mustahilat al-ishrin tafsilan ay hala kauni ma'rifah mufassalan, hal keadaan ma'rifah tu secara tafsir satu-satu, tafsilan tu masdar, fassala yufassilu tafsilan, nak jadikan hal kena dia jadi isi wasah, maka mufassalan, tu sahib hal bagi ma'rifah, tu okey. Wajib tahu tu secara tafsir ay hal kauni ma'rifatiha tafsilan, itu ah. Bidalili, tafsir itu pula mufassilan tu bidalili, takluk kepada tafsilan yang menjadi isi wasah mufassalan tu. Bidalili, dengan dalil. Tu walau ai, walau kana dalilu ijmalian. Ijmalian ialah khabar bagi kana mahzuf. Kana dengan isim kana boleh harus mahzuf. Jadi setiap kali lau ni, walau ijmalian, tahu dah. Ijmalian tu adalah khabar kana mahzuf takdir. Walau kana dalilu ijmalian, walaupun adalah dalil itu ialah ijmali secara borong. Jadi wajib tahu. Apa dalil secara borong? Alam ini, makhluk ini, dia panggil dalil mufrad. Itu dalam usul fiqah mengiktiraf dalil mufrad. Ada pula ulama usuluddin dan manatiqah, dia itu mengiktiraf dalil murakkab, iaitu dalil yang tersusun, yang dinamakan dalil tafsiri ataupun burhan. Thumma yajibu, kemudian wajib ia ay aqlan ay ya'taqida, oleh bahawa antu an harfu nasbin wa masdariyin, haraf masdar dan haraf nasab, maka dia itu takwil masdar jadi fa'il bagi yajibu. Ya'taqida asal mana? I'taqada ya'taqidu i'tiqadan wa huwa mu'taqidun wa dhaka mu'taqadun, jadikan masdar ay i'tiqaduhu. Yani jadilah thumma yajibu i'tiqaduhu, kemudian wajiblah ia oleh i'tiqadnya nyo seorang ijmalan ay hala kaunihi, ijmalan hal keadaannya itu secara ijmalan ay hala kaunihi mujmalan lah, jadi isi maf'ul, jadikan isi wasah, jadi wasah isi wasah. Annahu ta'ala, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala, itu jumlah yang jadi jadi maf'ul bih bagi ya'taqidah, akan bahwasanya Allah Ta'ala itu khabar anna mutasipun, bersifatlah ia, ia Allah bijami'i ta'aluk ba pada mutasifun. Mutasifun ni apa dia? Isim fa'i. Asal wazan mushtaq minhu mana? Ittasafa yattasifu ittisafan wa huwa mutasifun wa dhaka mutasafun ittasif la tattasif mutasafun mutasafun. Tu suharah. Jadi mutasipun tu ia panggil, dia panggil sulasi mazik fihi, kena jadikan isim fa'il dia je tambah mim kat depan dan membaris bawah sebelum akhir. Tu dalam kailani lah. Pegang kailani sudah dah. Ni kita baca tiap pagi tu. Pegang kailani boleh tak? Tapi kena praktik lah baca lagu ni. Ni tak praktik nak kenal lagu mana, nak hurai ibarat lagu mana, malah tahi. Bi jami'il kamalati, bersifat dengan sekalian segala sekalian sifat-sifat kamalat. Bukan mukamilat, kerana sifat tu bukan menyempurnakan Tuhan, tapi sifat tu jodoh zat. Apa yang boleh sifat itu layak bagi zat, maka zat itu sudah sempurna, sifat itu menunjukkan kesempurnaan. Bukan sifat itu menyempurnakan zat. Kalau sifat menyempurnakan zat, maka dia akan kata mukammilat, bukan kamalat. Tu. Sifat-sifat kesempurnaan mana dia? Sifat lagi bagi al-kamalat allati. Jamak tu jamak ghairu aqil, maka dia jadi muannas mufrad, maka allati tu muannas mufrad. Yang mana la yuhsiha, yang tidak membataslah ia ho akan dia akan al-kamalati illallahu, melainkan yang meliputi itu Allah saja. Allahu fa'il. Jadi illa tu dia panggil mustas, dia panggil istisna mufarrag. Istisna mufarrag.
dia panggil illa tu illa mulghah lagha. Sebab apa? Sebab syarat dua dalam jurumiyah kan. Ha tu nak i'rab mustatsna. Nak i'rab mustatsna itu kalau dia ada harf napi dia panggil dia panggil kalam yang naqis, bukan kalam tam. Silap. Kalam yang ada nafi. Ha okey. Kalam yang ada nafi. Ini ada dah harah nafi. Ada. Manalah. Itu harah nafi dia. Kemudian mestilah taman. Mestilah kalam yang tam sebelum ilah. Ni tam tak? Tak tam lagi. Sebab fa'il tak ada. Yuhsiha ni. Ha maf'ulubih. Fa'il tak sebut lagi. Okey. Munasabah fa'ilnya Allah. Maka tak termasuk dalam kaedah. Ada kalam tu ada nafi di depan. Dan sebelum ilah ada kalam yang tam. Tak ada. Kalau dia kalam tam dan dia ada harap, ada nafi, maka selepas ilah boleh i'rab dua, badal ataupun mustatsna. Tapi arjah yang lebih rojahnya i'rab badal daripada mustatsna. Ha, sebab tu kita baca tahlil la ilaha illallahu la ilaha illallahu. Sebab apa? Sebab sebelum ilah sudah ada kalam yang tam, lagi pula ada nafi. Mana nafi dia? La ilaha isim la li nafil jinsi. Khabar dia mahzuf, takdirnya mawjudun. La ilaha mawjudun bihaqqin. La ilaha ma'budun bihaqqin. La ilaha matlubun bihaqqin. La ilaha maqsudun bihaqqin illa Allahu. Allahu jadi badal. Kalau Allah boleh dia i'rab sebagai mustatsna, tapi tidak afdal, marjuh. Jadi ni ala hasabil awamil. Jadi Allahu tu tak cukup syarat dia, iaitu kalam tam sebelum ilah, maka Allahu dia i'rab min haq daripada hasabil awamil, ikut amil mana. Maka amil dia itu terpengaruh dengan fi'il, iaitu dia menjadi fa'il. Fa'il sebab apa? Amil dia fi'il. Maka Allahu tu fa'ilun bagi yuhsi. Dia panggil dia panggil istithna mufarrag, kosong. Ila tu mulghah. Allahu ta'ala wa annahu wa anna Allah ta'ala tu khabar anna munazzahun, tersuci, maha suci ia. Ta'aluan an tu an mustaqar lah, dharah mustaqar. Munazzahun tu isim wasah, anna am isim maf'ul. Nazzaha yunazzihu tanzihan wa huwa munazzihun wa dhaka munazzahun. Allah ta'ala tersuci, maha suci ia. An jami'in naqaisi, ataupun munazzihun yang suci ia. Boleh ke? Okay. Munazzih, munazzahun, munazzahulah. Yang maha suci ia. An jami'in naqaisi. Naqaisi jamak taksir bagi an-naqsu. Daripada sekalian perkara-perkara yang naqais, sifat kekurangan. Allati sifat bagi an-naqais, yang mana sifat yang kekurangan tu pula. La yuhsiha, yang tidak menghingga ia. Ho akan dia, akan allati, itu a'id dia. Illa huwa, melainkan dia. Melainkan huwa ay Allahu. Okay. Huwa tu fa'il yuhsi. Sama macam tadi. Cuma ni dia panggil dia panggil menyembunyi, jadi itmar lah. Dia jadi domir. Kerana tadi dah sebut lah. Jadi sifat kamalat, sifat kesempurnaan Allah Ta'ala tidak ada batas. Sebab apa? Sebab sifat naqais, sifat kekurangan pun tak ada batas. Tu ada isteri, ada anak, ada anak pertama, ada anak tiga, ada anak keempat, ada penolong pertama, penolong kedua, sampai bila-bila tak ada apa. Ternafi dengan ada sifat kamalat yang tak ada terhingga juga. Habis tanbihani ai hadhani, tanbihani ai hadhani munabbihani, ta'luq takdir jadi isim wasah. Tanbihani asal pada mustaq, mustaq mana? Nabbaha yunabbihu tanbihan wa huwa munabbihun wa dhaka munabbahun. Nabbaha yunabbihu tanbihan wa huwa munabbihun wa dhaka munabbahun. Nabbaha yunabbihu, nabbih la tunabbih. Tu okey, munabbahun, munabbahun. Suara tu. Tanbihan ni jadi khabar bagi mubtada yang mahdhuf, takdirnya hadhani munabbihani. Ini dua yang memberi peringatan. Bermula ini, bermula dua perkara ini ialah dua peringatan. Al-awwalu ay at-tanbihul awwalu, bermula tanbih, peringatan yang pertama. Ulima diketahuikan dia kan at-tanbihul awwalu, mimma daripada barang,
marro yang telah lalu iyo ai marro zikruhu zikruma yang telah lalu oleh sebutnya nyo barang apa tu annasifatil 20 bahwasanya segala sifat yang 20 itu khabar anna arba'atu aqsamin ada 4 kisim ada 4 cabang ada 4 bahagi nafsiyatun apa 4 bahagi tu apa yang 4 tu badal bagi arba nafsiyatu dia panggil badal ba'dhu minal kul ha badal ba'dhu minal kul dia panggil lagi satu ba'dhu mufassal ba'dhu badal mufassal min mujmal ha itu nama dia badal mufassal min mujmal badal ba'dhu min kul kemudian kata musannif rahimahullahu taala tu badal ya nafsiyatun apa nafsiyatun alistinaful bayaniyu jawabun amma yuqal wahia dan bermula dia nafsiyah ialah khabar alwujudu bila ma'rifah hiya ma'rifah hiya dengan mudmar ma'rifah alwujud dengan alif lam maka yufidul hasra hanya sanya sifat nafsiyah itu wujud saja itulah wasalbiyatun dan salbiyah wahia dan bermula dia salbiyah itu wasalbiyatun ataf nafsiyah lah khamsatun khabar bagi hia ialah 5 ha khamsatun ha dia tak kata al khamsatu ha tu makna salbiyah banyak yang wakilnya satu ha tengok ibarat ulama orang nahwu reti dia reti habis mafhum. Tu. Dia tak kata al-khamsatu kerana salbiyah banyak. Khamsatu lah. 5, yakni 5 yang wajib tahu saja. Tu Allah Rabbi. Apa dia khamsah tu? Badal al-qidamu. Boleh ataupun ahaduha bermula salah satu daripada 5 tu ataupun ataupun al-qidamu tu khabar bagi mutarak mahdhuf takdiruhu wahia dan bermula dia lima tu al-qidamu minha ialah qidam sebahagian nyonya 5 wal-baqa'u minha sampai habis ataupun dia itu maf'ulun bih bagi fi'il mahdhuf takdiruhu a'ni al-qidama pula macam-macam lah al-qidamu ialah qidam wal-baqa'u ataf baqa' wal-qiyamu bin nafsi tak payah terjemah lah faham lah kau tu wal-mukhalafatu lil-hawadith ha, sama lah al-mukhalafah alif lam tu alif lam lil-ahdi zikri ataupun ganti kepada mudhafu ilaih takdirnya mukhalafatuhu ha. Wal-wahdaniyah tu wahdaniyah habis tu sifat salbiyah wasifatun ha. Atah baik kata atah mana ni atah salbiyah ke atah nafsiyah atah mana atah mana atah mana khilah ulama binah ulaka ni khilah ulama atah mana tu pandangan mu'tamad atah kepada nafsiyah qilah pandangan yang tidak mu'tamad atah kepada sebelumnya kalau harah atah itu tidak menunjukkan atas tartib wa ta'qib. Mana contoh harah atah yang tidak menunjuk tartib dan takib? Wow. Oh wow. Harah tartib dengan takib mana? Thumma fa. Ha tu okey. Fa dia panggil harah tartib wa takib. Okey, tartib wa takib. Apa dia? Tartib lagi pula segera. Jaa Zaidun fa Amrun. Telah datang oleh Zaid. Kemudian selepas Zaid terus datang Amrun tadi. Kalau jaa Zaidun thumma Amrun dia tartib juga tapi tarahi lambat sikit. Ha, telah datang oleh Zaid kemudian bila kemudian tu lambat sikit baru Amrun datang. Kalau jaa Zaidun wa Amrun dia tidak mendatangkan tartib. Maka ulama sebut kalau dia itu harah atah yang bukan menunjuk pada tartib maka sah untuk ataf qablahu sebelum dia. Tapi pandangan mu'tamad ataf hak awal. Oh gitu. Kalau harah tartib wa ta'qib dia kena ataf sebelumnya, memang kena ataf sebelumnya. Ha tu. Contoh jaa Zaidun fa Amrun fa Umaru. Ha Umar tu ataf mana? Ataf pada Amrun. Tak boleh ataf pada Zaidun tak boleh. Tak boleh ataf hak pertama, dia kena ataf hak yang kedua. Hak sebelum dia. Itu harah tartib.
Harap atah dengan makna tartib wa ta'kib, tartib wa tarakhiyah. Itu nanti kita nak baca lah. Itu adalah hasyiah al-ashmawi ala al-jurumiyah. Oh sedap. Kalau tahu nahu sedap cerita. Tuh. Faham habis. Ilmu ala tu. Wasipatun ma'anin. Dan sifat ma'anin. Apa pula ma'aninnya? Asal ma'anin. Ma'aniyun. Ma'aniyun. Tanwin situ. Kemudian yun tu tak sesuai baris ya. Harah ya nak terima tanwin yun tu. Berat. Bila berat hazah huruf. Bila hazah huruf dia iltiqa' as-sakinai. Berjumpa dua harap mati. Mana ya dengan nun? Nun tu asalnya tanwin lah. Okey, dia ada ya dengan nun, dua-dua mati. Takkan nak baca ma'an. Tak kena. Okey. Ma'an. Macam mana? Nak baca ma'ani. Jadi mati lah. Ma'anin. Ma'anin. Jadi dua harkat tu. Maka dia buang semua. Tinggallah nun. Ma'anin. Gitu. Jadi ma'anin. Penat juga macam ni eh. Tak apa, selu-selu. Apa sifat ma'ani? Istiqnah bayan jawab amma yuqal. Wahya. Dan bermula dia sifatun ma'anin khobar. Sab'atun. Tujuh. Tengok. Sab'atun. Bukan as-sab'atu. Kan? Kalau nak sifat ma'ani banyak. Kalau dia kata wahya as-sab'atu. Oh, makna terhad tujuh ya. Tengok. Pandai ulama buat ibarat. Allah Rabbi. Dah kalau dia buat as-sab'atu sungguh lah ke mana? Takdir pula. As-sab'atu hanya sonya tujuh saja, yakni tujuh sahaja yang wajib ngaji dalam bab sifat ma'ani. Oh, gitu pula takdirnya. Allah. Gapo dia sab'atu tu badal. Badal ataupun ataf bayan dia panggil. Al-qudratu wal-iradatu wal-ilmu wal-hayatu wal-sam'u wal-basaru wal-kalamu. Tak kira terjemah lah. Habis dah. Wasipatun atah lagi. Atah mana? Atah pandangan muqtamad. Atah hak awal nafsiyah. Ada atah pandangan yang qila. Atah pada sifatun ma'anin. Atah hak sebelumnya. Wasipatun ma'nawiyatun. Segala sifat-sifat ma'nawiyah. Ay mansubatun ilal makna. Ya tu ya nisbah. Maka kena takdir isi wasah, isi maf'ul. Ay mansubatun dinisbahkan. Dia akan sifat itu ilal makna kepada makna. Yang ni kepada ma'ani. Wahyah. Apa dia pula sifat ma'ani tu? Wahyah. Dan bermula dia sifatun ma'nawiyatun tu. Khabar kaunuhu qadiran wa muridan atah laka tu lah. Wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. Habis. Itu tambih hak pertama. Athaniyu. Ay. Wat at-tanbihu athaniyu. Bermula peringatan yang kedua. Itu khobar. La yata'allaku. Tidak berta'aluk. Tidak bersangkut pautlah ia. Ila melainkan. Maka namin sifatil ma'ani. Ha, tengok. Jadi ma tu fa'il lah. Ila tu mulghah. Istitna' mufarragah. La yata'allaku. Tidak berta'aluk ia. Melainkan barang, yakni ya ta'allaku malah. Bertakluk oleh barang. Makana min sifatil ma'ani. Barang yang adalah ia barang tu. Min ta'luk bagi suatu khobar kana mahzuf taqdiruhu kainan adalah ia. Min sifatil ma'ani. Daripada segala sifat-sifat ma'ani. Apa dia weh? Apa dia weh sifat-sifat ma'ani tu? Wahia dan bermula dia sifat-sifat ma'ani tu. Min haithu dari sudut ai kainun. Min ta'luk suatu mahzuf khobar bagi ia. Ai kainatun adalah ia atau sabitatun, sabit iyo, atau mustaqiratun, mustaqir, tetap iyo. Dan boleh juga takdir fi'il, boleh lah kau. Nak takdir yakunu boleh tak? Boleh. Nak takdir yastaqiru, nak takdir yathbutu boleh. Tapi, keedah ulama kata, al-aslu fil khabari al-ismu. Bulat dah, keedah. Asal bagi khabar tu isim. Maka takdir isim afdal pada khobar. Jadi kainulah daripada yakunu. Sabitulah daripada yathbutu. Mustaqirulah daripada yastaqiru. Tengok. Al-aslu fil khobari ismun. Asal pada khobar tu isim. Maka takdir isim sajalah lebih afdal. Tu kaedah dia. Habis.
Wahai min haitsu wahya, dan bermula dia aika inatun min haitsu, dari sudut at-ta'alluqu. Haitsu boleh, haitsa boleh, haitsi boleh. Tiga lughah tu dalam Hasyiah Al-Ashmawi sebut. Haitsu, haitsa, haitsi. Dia tidak bertakluk pada i'rab dak. Dia memang lughah dia orang Arab sama ada panggil haitsu, haitsa, haitsi. Jadi selalunya kita haitsu lah. Haitsu kaunuhu. Mana dia? Haitsu ta'alluqu. Dari sudut bertakluk, wa adamuhu, wa adamu ta'aluki, dan tidak bertakluknya. Okay, sifat makna ini ada yang bertakluk dan ada yang tidak bertakluk. Wa min haithu, dan dari sudut ataf min haithu, dan dari sudut umumuhu, umumnya nyo at-ta'aluki, umumnya nyo ta'aluk. Lil wajibati, bagi segala perkara yang wajibat, wal jaizat, wal mustahilat. Wa khususuhu, ataf lagi kepada umumuhu. Dan ai min haithu khususuhu, khususu ta'aluki, dari sudut khususnya ta'aluk itu, bil mumkinati, dengan perkara-perkara yang mungkin sahaja. Wabil maujubati, maujudati, atau dia kata bil mungkinat. Boleh tak dia kata wal maujudati, atau pada mungkinat? Boleh tak? Kalau tak sebut bil maujudat, boleh ke tak? Bil mungkinat, wabil maujudat. Kalau tak sebut bil maujudat, sebut wal maujudat, boleh tak? Atau pada bil mungkinat. Atas pandangan mu'tamad, tak boleh. Atas pandangan sebagian ulama, boleh. Tengok. Ilah ulama nahud. Habis. Jadi ada yang bertakluk dengan secara khusus mungkinat saja dengan maujudat. Mana mungkinat? Irodat, kudrat. Mana maujudat? Samak basar. Atas pandangan mu'tamad, takluk samak basar ialah maujudat. Atas pandangan Sa'duddin At-Taftazani rahimahullahu taala, dia kata samak ini takluk dia masmu'at. Benda yang boleh didengar saja, dengar suara ialah masmu'at ni. Kalau kalau penglihatan pula mubasarat, benda yang dapat dilihat saja, seperti makhluk. Dia panggil qiyasul ghaib ala syahid. Cuma ni dikritik ulama kerana qiyasul ghaib ala syahid ni qiyah benda yang tak ada, benda yang ghaib, iaitu Allah, atas yang syahid, atas yang dapat lihat tu, itu kena ada kaedah yang tertentu, pada tempat tertentu saja, bukan semua. Tu okey. Dia muktamadnya bertakluk dengan maujudat saja. Aqsamun, ada alih ya, bukan aqsamu. Aqsamun arba'atun, ada ra, tak ada ra tu. Aqsamun, bahagian-bahagian sifat bagi aqsamun arba'atun, yang empat. Semua tu eh. Oh, gitu. Gitu eh. Ha, faham tak apa gitu tu? Ha? Tu. Siap. Gitu. Gitu eh. Aqsamun jadi khobar hiya. Ha, khobar belakang. Khobar hiya gitu eh. Asalnya wahya, wahya, wasifatul ma'ani tu aqsamun arba'atun, empat bahagian, min haithu. Gitu eh. Dia ta'aluk belakang. wahya tu mubtada, aqsamun tu khobar, arba'atun sifat, arba'atun, arba'atun sifat pada aqsamun. Tu aqsamun arba'atun. Tu okey. Jadi min tu ta'aluk mana? Ta'aluk mahzuf hal lah. Ay hal kauniha kainatan min haitsu, hal keadaannya nyo sifatul ma'ani tu. Kita buat ta'aluk mahzuf, jadi ta'aluk mahzuf sahih hal dia mubtada. Ikutlah. Tu. Ataupun gini, ataupun dia itu ta'aluk mahzuf sifat, ta'aluk mahzuf sifat, tapi sifat bagi khobar tu lah, cuma khobar duduk belakang. Asalnya wahiyya aqsamun arba'atun kainatun, yang adalah ia min haithu. Gitu. Dia ta'aluk belakang. Dia panggil min ni, dia panggil muta'alik muqaddam, muta'alak muakhar. Muta'alik muqaddam bertakluk kepada muta'alak muakhar. Pula. Tu. Ibarat itu. Apa yang arba'atun tu? Badal. Al-awwalu. Badal lah.
Yang pertama ai al-qismul awwalu, al-awwalu sifat bagi mausuf yang mahdhuf takdiru al-qismul awwalu. Ha, bahagian yang pertama ialah khabar ma yata'allaqu. Hai. Al-awwalu ai as-sifatul awwalu ma ai huwa takdir huwa. Ai huwa bermula dia, dia al-qismul awwal tu ma yata'allaqu. Jadi ma kalau kita takdirkan al-apa al-awwalu tu sifat bagi mausuf yang mahzuf. Mausuf yang mahzuf tu jadi badal bagi arba'atun. Khobar man, ma ni khobar. Khobar bagi mubtada' yang mahzuf. Takdiruhu huwa bermula dia. Dia al-qismul awwalu ialah khobar. Ma yata'allaku. Okay, tu ibarat dia. Barang yang berta'aluk lah ia, ia barang. Bil mumkinah ni ta'aluk yang ta'allaku kepada bil mumkinah. Batu waraf lagun. Dengan segala perkara mungkin. Ha tu, bertakluk dengan segala perkara mungkin. Apalah yang bertakluk segala mungkin tu? Wahia. Dan bermula dia, dia al-mumkinat tu ialah, ha, kita ambil mafhum lah. Ay ma ya ta'allaku bil mumkinat lah. Sebab ma, ma ni boleh gi muzakkar, boleh gi mu'annas. Ha tu. Ma tu ma mausuliah. Lagi pula ma tu boleh gi kepada muzakkar, boleh gi kepada mu'annas. Jadi hiya tu a'id kepada ma. Ha. Bermula dia, dia ma ya ta'allaku bil mumkinat tu khabar al-qudrah tu. Ha, tengok al-qudrah tu apa khabar dia ma'rifah dengan alif lam, mubtada ma'rifah dengan dhammar. Hanya sonyo yang bertaluk dengan perkara mungkinat tu kedegak saja. Ha tu kedegak saja. Wal iradatu da iradat saja. Tengok yufidul hasra. Ha, you memberikan batasan. Makna selain daripada kedegak iradat tak ada dah yang bertaluk dengan mungkinat. Ini saja. Ha tu. Selain daripada kedegak iradat, ilmu hayat sama bahasa kalam tak? Ha gitu. Lakin akan tetapi ta'alluqul ula. Ha, ta'alluqul ula ke tu? Ke ta'alluqul awal? Allah ta'alluqul ula ikut dia lah. Ta'alluqul ula ay ta'alluqus sifatul ula. Ha, ta'alluqus sifatil ula. Bermula ta'aluk. Lakin tu, lakin tu harfu betidain dia panggil. Bukan haraf lakinna tu tak. Lakin ni harfu betidain, haraf ibtidak dia panggil. Maka selepas lakin i'rab mubtada. Ta'alluku dia panggil ta'alluku mubtada. Bermula ta'aluk al-ula ay as-sifatil ula, sifat yang pertama iaitu apa? Kederak lah. Ialah khabar ta'alluku ijadin, ialah ta'aluk mengadakan. Wa i'damin dan meniadakan, ataf ijad. Ha, itu mustaq aujada yujidu ijadan wa huwa mujidun. A'dama yu'dimu i'daman wa huwa mu'dimun. Wa ta'alluqu thaniyatu ay wa ta'alluqu as-sifati thaniyatu. Eh, saniyati lah. Wa ta'alluqu as-sifati thaniyati, ta'alluq sifat kedua mana? Al-iradatu. Ialah khabar ta'alluqu tukhas, ta'alluqu takhsisi, takhsisin, ta'alluq takhsis. Tadi ta'alluq ta'thir dia panggil. Ta'alluq ijad wal i'dam ni khilaf ulama. Adakah kedegak ni dia panggil ta'alluq ta'thir? Eh kan. Ta'alluq ijad dengan i'dam ni ialah ta'alluq takhsis, ta'alluq ta'thir, beri bekas. Takhsis ni khilaf ulama. Iradat ni adakah dipanggil ta'alluq iradat, ta'alluq ta'thir ataupun takhsis? Khilaf. Muktamad takhsis. Ha okey. Khassasa yukhassisu takhsisan wa huwa mukhassisun wa dhaka mukhassasun. Ha okey. Wasaniyu, dan bermula yang kedua ai wasifatus saniyu. Eh kan. Mana? As-sani tu atah bila kata al-awwalu yang aqsamun arba'atun al-awwalu ani was-sani ai was-sifatus sani ialah tak payah was-sifatulah wal-qismu silap bukan was-sifatu wal-qismu atah bila kata al-awwalu wal-qismus sani dan bermula bahagian yang kedua ialah khabar ma barang ya ta'allaku yang bertakluklah ya ya barang bil wajibati dengan segala perkara yang wajib pada akal wal jaizati dan segala perkara yang harus pada akal wal mustahilati dan segala perkara yang mustahil pada akal. Mana dia tu? Wahua dan bermula dia, dia al-qismu thani tu al-ilmu wal kalamu, ilmu khabar. Hanya sonyo kalam dan ilmu. Tengok yufidul hasra
Lakin akan tetapi haraib tidak. Ta'alluqul awwali bermula ta'alluq yang pertama. Mana ta'alluq yang pertama? Iaitu sifat ilmu. Wahuwa sifatul ilmi ialah ta'alluqun kisyafin. Ta'alluq inkisyaf nyato. Ha, dengan makna malzum. Dengan makna dengan makna lazim ke mazum, terbuka nyata, terbuka nyatalah ia. Tu malzum lah. Dengan makna malzum, betul. Lazim daripada terbuka nyata. Okay. Wa ta'alluqu tsani ay wa huwa sifatul kalamu, bermula ta'alluq yang kedua, yakni wa huwa sifatul kalamu, iaitu sifat kalam. Ta'alluqu dalalatin khabar, ta'alluqu ialah ta'alluq dalalah, menunjuk. Ha tu okey. Wa tsalitsu ay wal qismu tsalitsu, atah dalam muka surat sebelah, al qismu awal tu, bermula bahagian yang pertama, bahagian yang ketiga pula, khabar ma barang, yakni barang mana? Ya ta'allaku, yang bertakluklah ia, ia barang. Ma tu ma mausudiyah. Boleh kita jadi ma tu ma mausudiyah, boleh kita jadi ma tu ma masdariyah. Jadi takdir lah. Kalau jadi ma masdariyah kena takdir, yakni ta'allaqa ya ta'allaku ta'alluqan ay ta'alluquhu. Tu kalau ma masdariyah. Jadi wa tsalitsu ta'alluquhu, ini masdar, ma masdariyah. Kalau ma mausuliyah, ma ya ta'allaku, barang yang bertakluk ia, ia barang. Ya ta'allaku tu silah, a'id dia dhamir mustatir pada huwa. Oh gitu weh. Ya ta'allaku tu bil maujudati, dengan segala perkara yang ada ia. Apa dia tu yang bertakluk dengan bil maujudat? Wa huwa, dan bermula dia, dia ma ya ta'allaku bil maujudat ialah khabar as-sam'u wal basaru, ai hanya sonyo samak dan basar jua. Wal rabi'u ai wal qismur rabi'u, ma barang itu khabar la ya ta'allaku, sama juga nak buat ma masdariyah ke ma mausuliyah. Kalau ma masdariyah, takwil masdar ai adamu ta'allukihi, jadi ala adamu lah. Sebab la tu kita jadikan masdar jadi adam. Jadilah ialah ma adamu ta'alluqi apa war rabi'u ai wal qismu rabi'u adamu ta'alluqihi. Tu kalau ma masdariyah. Kalau ma mausuliyah, ma barang la yata'allaku, yang tidak bertakluklah ia, ia barang. Ha gitu. Itu ai dia. Bi syai'in ya ta'allaku ta'alluq berapa, dengan sesuatu. Wa huwa, dan bermula dia, dia ma la yata'allaku bi syai'in, ialah khabar hanya sonyo al hayatu yufidul hasar. Wala dan barang, dan tidaklah yajibu wajib ia ai aqlan alal mukallafi, atas setiap mukallaf. Wajib apa tak wajib apa? Fa'in ma'rifatu, oleh mengenal hadihi ta'alluqati, akan ini sekalian ta'alluq. Idhafat ma'rifah kepada hadihi, idhafat masdar kepada maf'ul. Arafa ya'rifu arafa ya'rifu ma'rifatan wa huwa 'arifun wa dhaka ma'rufun. Hadihi ta'aluki, selepas isim isyarah ada alif lam li i'rab tiga, badal atah bayana sifat at-ta'alluqati sekalian ta'alluq, li'anna kerana bahwasanya. Tak wajib tu sebab apa? Adam wujub tu sebab apa tak wajib? Tahu ta'alluq-ta'alluq ni elak bagi tak wajib, li'anna zalika, zalika, zalika mana? Zalika al-madhkuru minat ta'alluqati. Zalika ay zalika al-madhkuru minat ta'alluqati. Demikian, demikian yang tersebut daripada ta'alluq-ta'alluq tu. Min ay kainan, min ta'alluq mahzuf khobar li'anna. Zalika tu isim li'anna, min tu ta'alluq suatu mahzuf hal li'anna. Namanya khilaf, namanya khilaf, namanya khilaf. Namanya khilaf, boleh namanya khilaf. Dia kata, ulama sebut, haraf jar ni boleh jadi khabar ke tidak? Pandangan mu'tamad tak boleh. Dia hanya boleh jadi ta'alluq bagi muta'alak yang khabar. Ada yang kata, dak, jar majrur ni pun khabar juga. Jar majrur ni khabar juga bersama dengan ta'alluq dia. Ta'alluq khobar tu. Ada yang kata, dak, jar majrur tu sendiri yang khobarnya. Oh pula. Mu'tamad, dia muta'alikun bil khobar. Jadi khobar hak sebenar yang mahzuf tu. Jar majrur bukan khobar. Itu pandangan mu'tamad. Sebab tu dia kena ada ta'alluq. Mula kata Musani rahimahullah, min ghawamidhi ilmil kalami. Sebahagian min tu min litab'iyyab. Sebab apa ghawamid tu jamak? Bila jamak selepas min, min tu beri faedah tab'i, sebahagian.
kerana demikian itu, demikian tersebut daripada ta'aluk tu sebahagian daripada perkara-perkara rumit. Rumit tu ghawamit, asal pada bahasa Arab. Rumit, ilmi kalam. Perkara-perkara yang rumit bagi ilmu kalam. Ilmu kalam. Maka tak wajib orang awam tahu ta'aluk. Kita kena tahulah. Okay. Supaya boleh jawab iskal. Wal jaizu wallahu ta'ala alam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jumpa pula malam ni. Hei nipah. Wallahu alam. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.